ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam akan menyertai sidang kemuncak Mesyuarat Asia Eropah ASEM ke-13 yang akan berlangsung secara maya pada 25 hingga 26 November 2021 dan dipengerusikan oleh tuan yang terutama Samtek Akamo Hassan Apad Tekohnsen Perdana Menteri Kemboja selaku pengurusi ASAM ke-13. Sidang kemuncak ASEM yang bertemakan Strengthening Multilateralism for Shared Growth ini antara lainnya akan mengetengahkan agenda-agenda seperti mengukuhkan perkongsian antara Asia dan Eropah ke arah mencapai pertumbuhan dan kemakmuran bersama yang inklusif dan berdaya tahan serta usaha-usaha bersama ke arah pemulihan daripada pandemik COVID-19. Sidang kemuncak ASEM ke-13 ini dijangka disertai oleh para pemimpin ASEM yang terdiri 53 ahli termasuk 30 negara dari Eropah, Kesatuan Eropah, 21 negara dari Asia dan Sekretariat ASEAN. Satu kes yang disahkan COVID-19 telah kembali ke Rahmatullah. Kes tersebut ialah seorang lelaki berumur 64 tahun yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Menyertai sidang media yang berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia, Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Beliau telah mengalami beberapa masalah kesihatan dan tidak dikategorikan sebagai kematian disebabkan oleh COVID-19. Di kesempatan ini, saya mewakili warga Kementerian Kesihatan dan keseluruhan rakyat negara Brunei Darussalam mengucapkan takziah kepada keluarga kes berkenaan. Semoga roh kes dicucur rahmat dan ditempatkan bersama para salim. Sementara itu, 70 kes baru jangkitan COVID-19 disahkan hari ini membawa jumlah keseluruhan kes kepada 14,771 orang. Terdapat tambahan 18 kes baru kepada tujuh kluster aktif yang sedia ada yang merupakan kontak-kontak terdekat kepada beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, terdapat tiga kluster baru telah dikesan yang melibatkan 26 kes. Salah satu daripada kluster baru ini ialah kluster kediaman. Satu lagi kluster rumah yang menempatkan pekerja-pekerja syarikat iaitu kluster Borneo Air Conditioning dan Engineering Staff House. Manakala kluster pasar Pantai Jurdong adalah kluster tempat awam. Enam kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Oleh yang demikian jumlah kluster yang aktif adalah 142 kluster. Manakala terdapat 26 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 48 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 14,210 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 462 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, 4 kes adalah dalam kategori 5 dan sedang dirawat di unit rawatan intensif. Kesemua mereka memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation. Sementara itu, satu kes lain dikategorikan dalam kategori 4 iaitu yang di bawah pemantauan rapi dan memerlukan bantuan oksigen. Sebanyak 3,872 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 Ia membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 Kepada 596,498 ujian pada sidang media, Menteri Kesihatan juga mengongsikan 93.4% daripada jumlah penduduk negara telah menerima satu dos vaksin pada 23 November 2021. Manakala 78.3% lagi telah melengkapkan dua dos vaksin. Dengan kadar pencapaian vaksinasi yang diperolehi setakat ini, Alhamdulillah kita sudah hampir mencapai sasaran 80% kadar dua dos vaksinasi di kalangan penduduk di negara ini dan akan melangkah ke fasa endemik dalam sedikit masa lagi. Pada masa ini, Kementerian Kesihatan sedang giat memantau dan meneliti situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam serta perkembangan semasa di luar. Sebagaimana yang kita sama-sama maklum, fasa endemik dijadualkan akan bermula apabila kadar vaksinasi dua dos mencapai 80%. Namun, sambutan yang sangat menggalakkan dari orang ramai telah membawa negara ini ke tahap mendekati 80% lebih awal daripada apa yang telah dijangkakan. Memandangkan fasa peralihan baru dilaksanakan kurang dari seminggu yang lalu. Jatuhan kuasa pandu COVID-19 memerlukan lebih masa untuk menimbangkan perlaksanaan fasa endemik. Dalam hal ini, orang ramai adalah dinasihatkan untuk menunggu pengumuman mengenai permulaan perlaksanaan fasa endemik. Sementara itu, orang ramai adalah disuruh untuk terus tampil ke hadapan untuk melengkapkan dua dos vaksinasi untuk melindungi diri dan keluarga daripada jangkitan COVID-19. Dalam perkara lain, bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4 pagi tadi, sebanyak satu pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompaun di seluruh negara, di mana kesalahan tersebut adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. Buku-buku bahasa Arab sangat bermanfaat dalam usaha pihak kerajaan mempertingkatkan keupayaan berbahasa Arab dalam kalangan penuntut sekolah Arab di negara ini. Sehubungan itu, kerajaan Kesultanan Oman telah menyumbangkan 11279 naskah buku-buku pendidikan bahasa Arab yang terdiri dari 93 judul buku, antaranya buku bacaan, tulisan, latihan, aktiviti, panduan guru dan kamus. Majlis penyerahan berlangsung kemarin ke di Kementerian Hal Ehwal Ukama. Sumbangan diserahkan kepada Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ukama, oleh Tuan Yang Terutama Syekh Ahmad bin Hashil bin Rashid Al-Maskari, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kesultanan Oman ke Negara Brunei Darussalam. Sumbangan buku-buku pendidikan bahasa Arab terbitan Kementerian Pendidikan Kesultanan Oman di Hasrat dapat menyuntik semangat tinggi dalam kalangan guru untuk menyampaikan pengajaran bahasa Arab kepada para pelajar. Juga hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. 150 orang mu'alaf mengikuti program munajat bersama mu'alaf yang diadakan secara maya semalam. Program merupakan anjuran pusat dakwah Islamia melalui bahagian pembangunan mu'alaf, kebajikan mu'alaf dengan kerjasama unit dakwah daerah-daerah. Antara pengisian program bacaan Saidul Istighfar dan surah Al-Fatihah oleh Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah Pusat Dakwah Islamia, juga menyertai ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Program antara lain bertujuan menanamkan sikap tanggungjawab khususnya mu'alaf dalam sama-sama melaksanakan acara-acara keugamaan dan perkara-perkara yang berkebajikan selain menanai hasrat kerajaan untuk menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara zikir. Jabatan Kastam dan Eksais Diraja JKID Kementerian Kewangan dan Ekonomi melalui bahagian penguatkuasa undang-undang telah menjalankan enam gerakan operasi baru-baru ini. Gerakan-gerakan operasi tersebut adalah berdasarkan maklumat yang diterima daripada orang awam berkaitan penjualan dan penyelirupan barang-barang tegahan kastam. Gerakan operasi pertama pada 14 November di kawasan letak kereta bangunan lausan Jalan Batu Besurat JKID berjaya menahan dua lelaki warganegara tempatan berumur 27 dan 32 tahun yang dipercayai memiliki 18 karton, 12 paket dan 21 batang rokok pelbagai jenis. Pada hari yang sama, gerakan operasi kedua yang dijalankan di kawasan letak kereta bangunan Al Barakah Kompleks berjaya menahan dua lelaki warganegara tempatan berumur 23 dan 29 tahun yang dipercayai memiliki 111 karton, 7 paket, 17 batang rokok pelbagai jenis dan satu botol minuman keras serta sebuah kenderaan dan wang tunai berjumlah RM1,385 yang dipercayai hasil daripada jualan barang-barang tegahan kastam. Gerakan operasi ketiga yang dijalankan pada 15 November di perumahan Kampung Lugu, JKED menahan dua lelaki dan dua perempuan warga negara tempatan berumur dalam lingkungan 32 hingga 41 tahun yang dipercayai memiliki enam karton dan sepuluh paket rokok pelbagai jenis, satu botol minuman keras, 889 pelbagai jenis mod dan pot vape, 236 botol perisa jus vape serta 259 pelbagai jenis barangan aksesori vape, pelbagai jenis barangan am lain seperti barangan kosmetik serta produk-produk kecantikan, kesihatan dan makanan yang dipercayai diseludup masuk ke negara Brunei Darussalam. Gerakan operasi keempat, kelima dan keenam telah dijalankan pada 20 November. Hasil gerakan operasi keempat di perumahan Kampung Bukit Peruang JKED menahan seorang lelaki warga asing berumur 38 tahun yang dipercayai memiliki 9 karton dan 17 paket rokok pelbagai jenis. Manakala hasil gerakan operasi kelima di Kampung Melait Gadung, JKED menahan lima lelaki warga asing berumur lingkungan 22 hingga 46 tahun yang dipercayai memiliki 94 karton, 22 paket dan 51 batang rokok pelbagai jenis serta wang tunai berjumlah RM1,663 yang dipercayai hasil daripada jualan barang-barang tegahan kastam. Gerakan operasi ke-6 di kawasan perairan Sungai Brunei JKED menahan seorang lelaki warga Malaysia yang dipercayai memiliki 1,800 karton rokok. Juga dirampas sebuah perahu berukuran 23 kaki bersama enjin. Kesemua barangan tegahan dirampas dan kesemua individu terlibat telah dibawa ke Pejabat Penguatkuasaan Undang-Undang JKED untuk siasatan lanjut. Sebarang perkongsian maklumat berkaitan kegiatan penyeludupan barang-barang tegahan custom atau aktiviti yang menyalahi perundangan custom hubungi talian 8714422 atau 8721422 atau pejabat custom yang berdekatan. Identity setiap pemberi maklumat adalah dirahsiakan. Authority Kawalan Bangunan dan Industri Pembinaan ABCI telah mengeluarkan kompaun ke atas dua buah syarikat pengiklanan atas kesalahan di bawah peraturan 12 Peraturan Kawalan Bangunan Iklan Papan Iklan dan Papan Tanda 2016. Syarikat Digimark Enterprise dikenakan kompaun RM1,000 iaitu memaparkan iklan tanpa kebenaran di kawasan Jalan Gadong. Manakala Taiwan Advertising Services dikompaun RM2,000 kerana kesalahan memaparkan iklan tanpa kebenaran di bangunan Syakirin Kompleks, Kampung Kiulap dan bangunan Tian dan Chuan, Kampung Kiulap. Kedua-dua syarikat diberikan tempoh selama 14 hari untuk menjelaskan kompaun berkenaan. Aktiviti penyembelihan tanpa lesen dan sijil halal yang dijalankan di sebuah rumah persendirian di Kampung Belimbing Subuk terbongkar selepas diserbu oleh para pegawai penguat kuasa Bahagian Kawalan Makanan Halal Jabatan Hal Ehwal Syariah Kementerian Hal Ehwal Agama. Operasi dijalankan baru-baru ini berikutan aduan mengenai aktiviti penyembelihan tanpa sijil lesen dan tanda sijil halal yang sah. Semasa operasi, pegawai penguat kuasa telah menemukan 13 ekor ayam yang telah selesai disembelih dan ditempatkan ke dalam tiga bekas. Siasatan awal mendapati ayam-ayam tersebut adalah untuk diedarkan kepada orang ramai. Jika didapati bersalah, boleh membawa hukuman penjara sehingga tempoh satu tahun atau denda sehingga RM4,000 atau kedua-duanya sekali. Manakala bagi kesalahan kedua atau berikutnya, hukuman penjara sehingga tempoh dua tahun atau denda sehingga RM8,000. 23 pengusaha sekolah memandu kini beroperasi semula manakala 308 pelajar dari keempat-empat daerah sedang menunggu bagi ujian memandu. Pengoperasian sekolah-sekolah memandu adalah mengikut langkah-langkah pengawalan COVID-19 bagi fasa peralihan yang berkuat kuasa pada masa ini. 318 slot ujian praktikal memandu disediakan oleh Jabatan Pengangkutan Darat JPD bermula 27 November hingga 31 Disember tahun ini dengan 15 slot ujian sehari. Bagi tempahan ujian kod jalan raya dan ujian memandu, calon-calon dinasihatkan untuk menghubungi sekolah memandu masing-masing. Sebelum menjalani ujian memandu, JPD memberi peluang kepada pelajar-pelajar membuat latihan praktikal memandu sejak 20 November lalu. Semasa di Temubual, pemangku penolong pengarah pengangkutan darat menjelaskan selain mengamalkan saranan-saranan pihak Kementerian Kesihatan, jurulatih memandu dan pelajar juga antaranya dimestikan mendapatkan dua dos suntikan vaksin mendapatkan keputusan negatif ujian ART dan membuka tingkap kenderaan semasa sesi latihan dan ujian memandu. Di samping itu juga kenderaan latihan ujian hendaklah dilihatkan selama 15 minit sebelum digunakan semula untuk latihan ataupun ujian dengan membuka semua pintu-pintu kenderaan bagi pengaliran udara. Kenderaan latihan ujian hendaklah juga dibersihkan dan di disinfeksi sebelum dan selepas digunakan. Operasi peralihan dijalankan semalam oleh agensi-agensi penguatkuasa undang-undang yang diketuai oleh pasukan polis di Raja Brunei. Ketika ini negara memasuki fasa peralihan yang mana pelaksanaan langkah-langkah sekatan telah pun dikurangkan secara berperingkat namun masyarakat dikehendaki untuk tidak alpa dan terus memberi komitmen penuh dalam mematuhi prosedur operasi standard SOP dan pencegahan yang ditetapkan pihak kerajaan bagi mengelak kemungkinan berlakunya penularan dan juga kluster kes-kes yang baharu. Separuh jambatan dan lencongan jalan di Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin, kawasan hutan labu, hala temburung. Dari T6.8 hingga T8.8 akan ditutup sementara hari ini bermula pukul 10 malam hingga esok 25 November 2021 pukul 4 petang. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam siaran akhbarnya memaklumkan penutupan adalah bagi membolehkan operasi pemunggahan jentera berat dari atas jambatan dan pelaksanaan kerja-kerja pemotongan pokok-pokok berisiko tinggi. Para pengguna jalan raya diingatkan sentiasa berhati-hati apabila melalui kawasan tersebut, di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas dan had laju yang dibenarkan. Sebarang aduan hubungi Talian Darussalam 123 atau live chat Talian Darussalam 8333123 atau email ke pro@pwd.gov.bn.